الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلما كان من أعظم العوائق في الطريق في السلوك إلى ملك الملوك سبحانه وتعالى هم الرزق ومطالبة النفس به بالرزق. قال الإمام حجة الإسلام قطب الدعوة والإرشاد أبي عبد الله بن علي الحداد: وإن ترضى بالمقسوم عشت منعما، وإن لم تكن ترضى به عشت في حزن. الرضا بالمقسوم. ولنحيينه حياة طيبة، يقول الله سبحانه وتعالى. قال بعض أهل التفسير: هو القناعة، الرضا بالمقسوم، هذه القناعة. نعم. إذا قنع ولو كان عبدا صار حرا، وعكس القناعة الطمع والعياذ بالله. والحر إذا طمع كان عبد، كما قيل: العبد حر إذا قنع، والحر عبد إذا طمع. فالقناعة للرضا بداية، كالورع للزهد. كما أن بداية الزهد الورع، كذلك بداية الرضا مقام الرضا إيش؟ بدايته القناعة. نعم. نعم. وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. قال بعض أهل الله أنه هب لي مقاما في القناعة. فالقانع غني وإن كان فقيرا، والطامع فقير وإن كان غنيا والعياذ بالله. وإن ترضى بالمقسوم عشت منعما، تعيش دائم في هناء لأنك راضي بما قدر المولى. بعض الناس يتهم الله بعدم الرضا، هذه تتهم الله سبحانه وتعالى. انتبه، تكون من الذين يتهمون مولاهم. نعم. فالقناعة رضا النفوس بما قسم الواحد القدوس سبحانه وتعالى. فارضى بما أعطاك الله سبحانه وتعالى ولا تسخط. رضا الله رب العرش الأكبر. من رضي فاز بالرضا من المولى، ومن سخط وقع في سخط الله سبحانه وتعالى، ولا يغير ذلك في القضاء والقدر شيء. نعم. هكذا هو. فالمؤمن همته للمولى سبحانه وتعالى، ويطمئن قلبه بوعد الله سبحانه وتعالى. ولله عزته ولرسوله وللمؤمنين. همهم الله سبحانه وتعالى. وإن ترضى بالمقسوم عشت منعما، في نعيم دائم مستمر. نعم. فما معنى الرضا؟ عدم الاعتراض على المولى، هذا الرضا بس. هذا الرضا. وقد ضمن تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نورا للأنام. يضمن الله تعالى. وكثير من ينحرفون عن القبلة بسبب أن يموتون على ظاهر الإسلام، لكن بعد أن يدفنوا يحرفون عن القبلة. إذا نبشت قبورهم وجدوهم لغير القبلة. إيش السبب؟ السبب إنهم اتهموا الله، شكوا في صفة من صفات الله. وما هي؟ الرزاق ذو القوة المتين. وهذا أكثر الناس في هذا الزمان يموتون على سوء الخاتمة بسبب هذا الأمر. ظاهرهم ماتوا ووجهوا إلى القبلة، فنبشت قبورهم بعد ذلك ووجدوا إلى غير القبلة. وهذا السبب. الشك في الرزق شك في الرزاق. الله ضمن بنفس القرآن، فلا تشك في ضمان الله سبحانه وتعالى. الله يرزقنا الإيمان التام واليقين بضمان المولى سبحانه وتعالى.
Dan manakala paling besarnya gangguan yang dialami oleh setiap salik orang yang berjalan untuk meniti jalannya ridha Allah Subhanahu wa taala adalah hammuris, yaitu keinginan atau kegundahan dalam masalah rezeki. Wa mutalabatun nafsi, dan nafsu ini selalu meminta menuntut akan masalah rezeki. Maka Imam Al-Qutub Al-Habib Abdul Al-Haddad mengatakan dalam syairnya ini, fa in tardha bil maqsumi ishta mun'aman wa in lam takun tardha bihi ishta fi hazan. Ridha yaitu menerima dengan apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang juga disebut dengan qanaah. Yang ini juga yang disebutkan dalam firman Allah oleh Allah taala, hayatan thayyibah, kehidupan yang baik, yaitu ketika seseorang mempunyai sifat qanaah. Sebaliknya sifat yang tidak baik adalah qoma, rakus. Dikatakan al-hurru 'abdun idza tami'a wal 'abdu hurrun idza qani'a. Ya, seorang yang merdeka itu adalah seorang budak kalau dia rakus. Sebaliknya seorang budak dia merdeka apabila dia qanaah. Maka sebagaimana jalan atau bidayah daripada sifat wara' itulah zuhud, begitu juga bidayah awal daripada sifat ridha itu adalah dengan qanaah. Maka seseorang yang qanaah, dia akan hidupnya tenang walaupun dia dalam keadaan fakir. Sebaliknya orang yang tamak hidupnya tidak akan tenang walaupun dia dalam keadaan kaya. Kebanyakan manusia di zaman sekarang ini banyak sekali yang menyangka, tidak yakin atas apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak menerima apa yang telah dibagikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan man radiya faza, barang siapa yang ridha maka dia beruntung mendapatkan keridhaan daripada Allah. Dan barang siapa yang murka maka dia akan jatuh dalam murkanya Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang kita lakukan pun tidak akan bisa merubah sedikit pun apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tenangkanlah hati dengan sifat ridha. Tidaklah kita keinginan kita kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan dalam syair tadi mun'aman, artinya seseorang itu selalu di dalam kenikmatan Allah Subhanahu wa taala. Dan makna ridha adalah tidak mengiktiraf, tidak mengomentari atau menyangkal atas apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah sudah menjamin bagi setiap hambanya di dalam Al-Quran, semua manusia, semua makhluk sudah dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak juga terjadi seseorang yang tubuh jasadnya, wajahnya berpaling daripada kiblat. Secara zahir dia meninggal dalam keadaan Islam, tapi setelah masuk di dalam kubur, kalau dibongkar kembali, wajahnya berpaling daripada kiblat. Apa sebabnya? Karena mereka ragu di dalam sifat Allah Subhanahu wa taala, yaitu sifat Razzaq, yang maha pemberi rezeki. Jadi banyak orang yang meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, na'udzubillah min dzalik. Maka jangan sampai kita memiliki sifat keraguan atas rezeki yang sudah pasti dijamin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah memberikan rezeki bagi kita semua iman yang sempurna dan keyakinan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. قال الله سبحانه وتعالى وفي السماء رزقكم وما توعدون. عجيب، الناس كثير في بعض البلاد نشر فكرة في الإعلام، في السوشيال، في التي في، أن الطعام الذي على الكرة الأرضية ما بيكفي الناس، فلا بد أن نقلل من النسل. ففهموا الناس الواحد بس يكفي 2 3 أولاد. لا، هذا مخالف لقول النبي محمد تناكحوا تكاثروا فإني مباهم بكم الأمم يوم القيامة. والذي خلقهم هيرزقهم.
قيل لأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه: لو أدخل شخص في مكان طين عليه أغلق عليه من أين سيأتي رزقه؟ قال لهم سيدنا علي كرم الله وجهه: من حيث يأتيه أجله. من أين يأتي أجله؟ أغلق عليه في مكان. لكن هذا يكون باليقين كله. لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. هذا أقسم مولى: فهو رب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. حق، أقسم الله، كأنه يقول هؤلاء ما بيؤمنون إلا بالقسم فأقسم. قسم المولى، ولا يقسم العظيم إلا لعظيم. لا إله إلا الله. خافت الملائكة، خافت الملائكة، قالوا هلكت بنو آدم. كيف؟ يعني أغضبوا المولى حتى أقسمه ما صدقوا. الله، ملائكة قالت ابن آدم هلك. كيف أغضبوا الله ما صدقوا حتى أقسم؟ فهو رب السماء إنه لحق وبالسماء رزق ما تعلم. فهو رب السماء إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. فهو رب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. اسم يخوف هذا، لكن كثير اليوم دخلهم في الشك من عاد ولا الصغير، كل مهتم بأمر الرزق. هذا صغير في SD في الابتداء في التمهيدي كل هم الرزق ولا لا؟ هكذا علموهم في مدارس النصارى، هكذا شككوهم في المدارس التي سمتوها النظامية. هذه من مدارس مخالفة لمنهج سيد البرية، لا يعلم فيها شيء من الآداب ولا شيء من الأخلاق، ولم تؤسس أصلا على وفق منهج حبيب الخلاق محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فلهذا إنسان يحتاط لنفسه. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم: إن روح القدس نفث في روعي أي في قلبي أن أحدا لن يموت حتى يستوفي رزقه. هذه ضمانة المولى سبحانه وتعالى. لهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله وأجملوا في الطلب. نحن نقيم الأسباب لكن ما نتكل على الأسباب، نتكل على مسبب الأسباب الله سبحانه. لا ينافي ذلك إقامة السبب، لا ينافي التوكل، لكن اللي ينافي هو التوكل والثقة بالسبب ولا ترى مسبب الأسباب. احنا نشرب الدواء حتى تحصل العافية، لكن الغلط أن نثق في الدواء ونعتقد أنه فيه الشفاء. لا، الشفاء من الله، الدواء سبب. فكونك أن تعمل ورشة أو عمل هذا سبب، لا تتكل على الأسباب، وثق وتوكل على مسبب الأسباب الله سبحانه وتعالى. كان هناك رجل من العارفين بالله وجد سكينة في المسجد، فقال يواظب كل يوم في المسجد. فقال له إمام المسجد: كأني أراك دائما في المسجد، من أين تأكل؟ فقال له: هناك رجل يهودي ضمن لي كل يوم برغيفين. فقال: الآن عرفت من أين تأكل. فقالوا: قاتلك الله، ضمنت وثقت بضمان اليهودي ولم تثق بضمان الله يا عدو الله. وآخر رأى أحد من أهل المسجد فقال له: كيف في المسجد؟ من أين ما تكتسب؟ من أين تأكل؟ فقالوا: قف حتى أقضي الصلوات التي صليتها خلفك.
أنا ما تصح صلاة، أنا في اعتقادي أن الصلاة ما تصح خالف الإنسان في اعتقاد في شك في صفة الرزاق سبحانه وتعالى. انتظر أول بقي الصلوات كم سنوات وأنا أصلي خلفك، ظننتك من أهل الإيمان فتبين ليس من أهل الإيمان. هكذا يربو الإيمان بمجالسة أهل الإيمان، ويضعف الإيمان بمجالسة أهل الغفلة. وهذه بلية عمت في هذا الزمان. حتى أن إنسان أخذ أولاده وعلمهم القرآن وعلمهم العلم المتصل بحبيب الرحمن، لكن ما أدخلهم المدارس النظامية. وقال له واحد مدير رباط، قال له بضيعت مستقبل أولادك. فأخبرني ذلك الشخص فقلت له قل له يجدد إسلامه، يجدد إسلامه. كيف إذا كان هذا مدير رباط أو مدير معهد أو مدير جامعة هذا اعتقاده، إيش بيخرج من طلبة من أمثال هؤلاء العين، من هؤلاء مثل هؤلاء ما بيخرجون إلا كل بلاء للبلد. هؤلاء هم أعداء الوطن الذين يشكون في الرحمن، وإن نادوا بأعلى أصواتهم وقالوا يا للوطن يا للوطن، حقيقتهم أعداء الوطن. إذا الوطن محمد يقول لنا ثقوا بالله، ثقوا بضمان الله، لا تشكوا في شيء جاء به حبيب الله محمد عن مولاه سبحانه وتعالى. حينئذ يثبت الإيمان واليقين في قلب المؤمن. Dan disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, dan di langitlah kami memberikan rezeki kepada kalian dan apa yang telah kami janjikan. Maka sangat mengherankan, kata beliau, telah disebutkan sebuah iklan pengumuman di televisi atau sosial media bahwasanya sumber pangan nantinya tidak mencukupi untuk manusia yang ada di muka bumi ini. Maka diminta untuk penghuni bumi ini untuk menyedikitkan atau mengurangi daripada keturunannya, cukup 2 saja. Maka ini adalah sesuatu yang menyalahi daripada sabda baginda Nabi Muhammad SAW. Nabi memberitakan kita tanakahu takasur, menikahlah dan perbanyaklah daripada zuriat keturunan. Sebagaimana Allah yang menciptakan mereka, Allah juga yang memberikan rezeki kepada mereka. Diceritakan kalau misalkan seseorang di sebuah tempat kemudian dikunci, maka pertanyaannya dari mana datang rezekinya. Maka Sayyidina Ali karramallahu wajhahu menjawab, dari mana datangnya pahala, dari situlah dia mendapatkan rezekinya, yaitu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bertawakallah kepada Allah dengan sebenar-benarnya tawakal. Sebagaimana Nabi menyebutkan dalam hadisnya, seperti halnya seekor burung. Di pagi harinya perutnya dalam keadaan kosong, kemudian di sore harinya perutnya sudah penuh dengan makanan. Dan juga Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman sampai bersumpah di dalam Al-Quran, "Fa rabbis sama'i wal ardh," dan demi yang mengatur daripada langit dan bumi, sesungguhnya itu adalah benar seperti apa yang mereka sampaikan. Tidaklah Allah bersumpah dengan sesuatu yang agung kecuali sesuatu tersebut sangat agung, sangat mulia. Sampai-sampai malaikat itu takut binasalah manusia. Apa yang menyebabkan binasa manusia? Mereka tidak membenarkan apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka ragu apa yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga membuat Allah marah sampai-sampai Allah bersumpah dengan zatnya. Banyak kita lihat ya, di zaman sekarang masuk di dalam setiap hati manusia keraguan dalam urusan rezeki. Bahkan anak kecil pun mereka sudah memikirkan tentang rezekinya. Begitulah yang diajarkan oleh para guru-guru di sekolah-sekolah umum, sekolah-sekolah Nasrani, kata beliau.
Yang mana sekolah-sekolah itu menyalahi daripada apa yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Tidak mengajarkan adab, tidak mengajarkan akhlak, tidak mengajarkan pondasi yang pondasi itu sesuai dengan jalannya Nabi Muhammad SAW. Maka kita harus berhati-hati. Tidaklah seseorang itu meninggal kecuali Allah telah menunaikan semua rezekinya. Kalau begitu, selama kita masih hidup berarti kita pasti dapat rezeki. Di dalam hal ini tetaplah kita menjalankan yang namanya sebab. Setelah menjalankan sebab baru kita bersandar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena menjalankan sebab itu tidak menafikan daripada tawakul. Seperti kita minum obat, itu menjalankan sebab. Tapi yang salah itu kalau kita meyakini obat yang menyembuhkan penyakit. Tapi yang harus kita perhatikan adalah kita meyakini yang menyembuhkan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diceritakan daripada seorang yang arifin. Ada seseorang yang senantiasa di masjid. Maka ada imam masjid ini bertanya, "Aku lihat kamu di masjid terus. Dari mana kamu makan?" Maka orang yang rajin di masjid tadi menjawab, "Nah, di sana ada seorang Yahudi yang selalu menjamin aku dengan 2 lembar daripada roti." Maka imam tadi mengatakan, "Oh, bagaimana bisa kamu bisa yakin dengan apa yang dijamin oleh orang Yahudi tadi, dan kamu tidak meyakini apa yang telah dijanjikan oleh Allah?" Begitu juga diceritakan ada seorang yang biasa di masjid. Akhirnya ditanya oleh orang alim di situ, "Dari mana kamu makan?" Sehingga orang tadi mengatakan, "Berhentilah kamu jadi imam. Aku tidak berapa lama aku sholat bersama kamu. Kenapa? Karena aku sholat di belakang orang yang mempunyai keraguan di dalam jaminan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang ragu, maka dia tidak ada keimanan di dalamnya." Maka begitulah kita harus berhati-hati dalam hal ini. Sebabnya lemah iman itu adalah karena kita sering kumpul dengan orang yang lalai, orang yang teledor di dalam ketaatan. Ini adalah sebuah musibah yang terjadi di zaman sekarang ini. Begitu juga musibah yang terjadi di zaman ini adalah diceritakan ada seorang tua mengajarkan anaknya Al-Quran dan tidak menaruh anaknya di sekolah-sekolah. Akhirnya ada seorang pimpinan sekolah atau madrasah mengatakan, "Kamu telah menyia-nyiakan dirimu, menyia-nyiakan anakmu, kenapa tidak masukkan ke sekolah?" Ya. Maka kabarkanlah kepada orang tadi, ya, maksudnya mudir tadi, "Perbaharuilah iman kamu, perbaharuilah Islam kamu, karena tidaklah orang yang ragu itu kecuali yang tidak memiliki iman." Dan orang yang seperti ini yang mempunyai keraguan dengan Allah, ini adalah musuh-musuh daripada waton kita, negara kita. Jadi hakikatnya kecintaan kita dengan tanah kita, dengan bangsa kita, ya kita harus punya keyakinan dengan apa yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai ada keraguan pada satupun yang telah dibawa oleh baginda Nabi Muhammad SAW. قال الله سبحانه وتعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وأنت من جملة الدواب أتراه يرزق الكافر ولا يرزقك أيها المؤمن؟ عجيب. فلهذا أمرنا الله سبحانه وتعالى قال: لا تشكن في رزق الغيب. الله ما طلبك منك عبادة للغد حتى تطلب منه رزق الغد. يا ابن آدم خلقتك للطاعة فلا تلعب، وضمنت لك رزقك فلا تتعب. أعيني رغيف عيش أسوقه إليك. يا ابن آدم لا تخشى من ذي سلطان
فإن خزائني لا تنفد أبدا. إذن التقصير من العبد في الشك. هنا الشك خروج اليقين من القلب. لهذا يقع في الذل والعياذ بالله. فالغنى مقرون بالقناعة. لا تغتر بكثرة الأموال مع أحد. هل فيه قناعة؟ هذا غني حقيقة. ما في قناعة حتى وإن ملك الدنيا كلها فهو فقير. نعم هكذا. فالله سبحانه وتعالى جعل الرضا في طاعته، والذل في معصيته، وجعل الغنى في القناعة بما أعطى لعبده. الله يقنعنا بما أعطانا ويجعل الدنيا في أيدينا ولا يجعلها في قلوبنا يا رب العالمين. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga berfirman, tidaklah daripada hewan yang melata di bumi ini kecuali sudah dijamin apa rezekinya oleh Allah, dan engkau wahai manusia adalah termasuk bagian daripada binatang yang melata. Allah saja memberikan rezeki kepada orang kafir, maka tidak mungkinlah Allah memberikan rezeki kepada seorang mukmin. Jangan sampai wahai manusia, kata Allah mengatakan, wahai manusia, aku menciptakanmu untuk taat kepadaku, maka lakukanlah ketaatan itu. Dan aku telah menjamin rezekimu, maka jangan kamu bersusah payah untuk mencari rezeki. Sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah, maka jangan terlalu kita susah payah, tapi kita mencari sesuatu yang belum dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janganlah engkau takut daripada sultan, daripada pemimpin-pemimpin yang ada, takut habis daripada rezeki atau berkurang. Sesungguhnya kata Allah, simpananku, apa yang ada di bumi ini tidak akan pernah habis. Jangan sampai kita punya sifat keraguan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka seseorang itu dikatakan kaya yang sebenar-benarnya kalau dia qanaah. Sebaliknya orang itu dikatakan fakir walaupun dia memiliki harta yang banyak kalau tidak qanaah. Maka ridho di dalam apa yang diberikan oleh Allah itu adalah dalam ketaatan, dan kehinaan itu kalau kita maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sifat kaya kalau kita memiliki sifat qanaah atas apa yang diberikan oleh Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita semua sifat qanaah, dan juga Allah jadikan dunia ini hanya di tangan kita, jangan sampai dunia ada di dalam hati-hati kita. وقد قال صلى الله عليه وسلم دم على الطهارة يرزقك الله سبحانه وتعالى من حيث لا تحتسب. طهارة الظاهر وطهارة الباطن. فالزم جعل قلبك نظيف وثوبك طاهر وبدنك طاهر. كلما انتقض وضوءك جدد طهارة. أصابك حدث تطهر. نعم. من أسباب تسهل الرزق. من أسباب تسهل الرزق الاستقامة على التقوى. ومن يتقى الله يجعل مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. من أسباب الرزق طلب العلم مع العمل والإخلاص والصدق. هذا من أقوى الأسباب كما قال محبوب الحق سبحانه وتعالى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تكفل لطالب العلم برزقه. هذا التكفل خاص لطالب العلم غير التكفل العام. مصيبة إذا كان طالب علم يشك في ضمان الله وقد تكفل له بالرزق كفلان. هذه ضمانات من المولى سبحانه وتعالى للناس عامة ولطالب العلم خاص. فلا ينبغي بعد ذلك أن يعتريه شك في ضمان الله سبحانه وتعالى، وقد بلغه ذلك بنص القرآن ونص كلام النبي محمد صفوة الأكوان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
Dan Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, senantiasalah kamu dalam keadaan suci, maka Allah akan memberikan rezeki kepadamu, yaitu suci daripada segi zahir, yaitu pakaian atau badan, dan batin, yaitu suci daripada hati. Jadi di antara sebab-sebab seseorang dimudahkan oleh Allah mendapatkan rezeki adalah selalu memperbaharui daripada bersuci. Kalau misalkan mengalami hadas, bersuci kembali. Hadas kemudian suci kembali. Kalau pakainya kotor, langsung ganti dengan yang bersih. Nah, itu termasuk dalam keadaan bersuci. Kemudian di antara sebab dimudahkan rezeki oleh Allah adalah istiqomah di dalam takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah, barang yang maka bertakwalah kepada Allah, maka Allah akan memberikan rezeki kepadamu. Kemudian di antara sebab dimudahkan mendapatkan rezeki adalah menuntut ilmu, tentunya dengan amal dan ikhlas dan benar dalam pengamalannya. Sebagaimana Nabi SAW mengatakan bahwasanya Allah menjamin rezeki bagi orang yang menuntut ilmu. Maka apa yang telah disebutkan di dalam Al-Quran itu adalah penjaminan Allah rezeki secara umum. Adapun untuk penuntut ilmu ada jaminan secara khusus daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebuah musibah kalau misalkan ada orang yang menuntut ilmu dia ragu dalam rezekinya, maka tidak pantas bagi orang yang menuntut ilmu itu dia ragu ada di dalam hatinya tentang rezeki yang akan didapatkannya. كذلك من أسباب الرزق عمارة ما بين طلوع الفجر إلى الإشراق. فقد أخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن أرزاق العباد توزع في مثل هذه الساعة. فالعجب كل العجب إنسان يشتكي الفاقة والفقر ولا يصلي الفجر في الوقت أو يصلي وينام، كأنك تقول يا رب أنا ما بغيت الرزق له. هذا معنى كلام، يا رب أنا محتاج لرزقك، ما أنا محتاج. لسان حالك يقول هذا وإن لم تكن بلسان قالب، وإلا فأنت أحمق جاهل بعد ما يخبرك النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لأنك تبعد عن نفسك الرزق. ليش تبعد عن نفسك الرزق؟ هذا هو الجهل بعينه. فأسباب الرزق كثيرة تسبب الإنسان، منها كما أخبر بذلك النبي محمد قراءة المواظبة على سورة الغنى، سماها النبي محمد سورة الغنى. ما هي؟ سورة الواقعة. سهل لك أرزاقك من حيث لا تحتسب، اعتني بقراءتها إذا تمكن بعد العصر، وإلا في أي وقت بعد المغرب، في أي وقت. لما جاء العطاء لسيدنا عبد الله بن مسعود فقال سيدنا عثمان خذ عطاء، قال ما أبغى العطاء، قال اتركه لأولادك خلاص إذا حضرت الوفاة. قال علمتم سورة الغنى علمنيها النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فمن واظب عليها لم تصبه فاقة. كذلك الاستغفار، تجعل لك ولد من الاستغفار، كذلك من أسباب تسهيل الرزق. الاكثار من الصلاة على النبي المختار محمد صلى الله عليه وسلم من أسباب. فقد قال صلى الله عليه وسلم من فوائد الصلاة عليه الصلاة والسلام أنه من واظب عليها وأكثر منها لم تصبه فاقة. فقال صلى الله عليه وسلم الصلاة عليه تنفي الفقر والفاقة، تنفيه مثل ما ينفي مثلا النار خبث الحديد. أسباب كثيرة إذن للرزق، لكن ما على الإنسان إلا أن يتسبب إقامة السبب بس. لكن الإنسان يعمل لله، لا يعمل للرزق. يقرأ سورة الواقعة لله لا لأجل الرزق، تأدبا مع الله سبحانه وتعالى. وبعض الناس يقرأ أوراد ويقول أبغى الولاية إلى أمره، هذا مسكين. أنت أقرأ لله واعمل لله، فإن أعطاك الله فبفضل ومنه، وإن منعك فبعدل وحكمة، والكل من الله سبحانه وتعالى. فاعلم أنك تقيم الأسباب ولا تهتم إذا لم يحصل الذي في مرادك، وثق بمسبب الأسباب الله سبحانه وتعالى، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا يكثر همك ما قدر يكون.
Kemudian di antara sebab dimudahkan rezeki adalah menghidupkan waktu antara terbitnya fajar sampai waktu isyraq. Maka disebutkan bahwasanya ketika itulah Allah membagikan rezeki kepada hamba-hambanya. Tapi yang sangat disayangkan banyak sekali manusia, dia sholat, habis sholat subuh langsung tidur lagi, atau bahkan tidak sholat subuh sama sekali. Ini sama saja seperti dia tidak menginginkan mendapatkan bagian rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini sebuah kebodohan. Padahal Allah lagi bagi rezeki, dia malah tidur, tidak ingin mendapatkan rezeki daripada Allah. Kemudian di antara sebab untuk memudahkan mendapatkan rezeki adalah membaca surat Al-Ghina, yaitu surah Al-Waqi'ah. Siapa yang membaca surah Waqi'ah istiqomah, Allah akan mudahkan bagi dia rezeki. Kalau bisa setelah salat asar, kalau tidak bisa ya kapanpun waktunya bisa membaca, maka bacalah daripada surah Al-Waqi'ah. Imam apa? Ibnu Mas'ud apa? Oke, kisah منعه عثمان بن عفان العطاء ثم أراد أن يعطيه وهو مريض فأبى وقال خذه اتركه لأولادك. قال ايش بعمل أنا قد حضر الموت. قال اتركه لأولادك. قال ما يحتاجون أولادي بعد أن علمتهم سورة من القرآن علمنيها النبي محمد صلى الله عليه وسلم هي سورة الغنى. Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Dan ketika sahabat Abdullah bin Mas'ud ketika mau wafatnya beliau tidak memberikan harta yang beliau miliki kepada anak-anaknya. Kata yang lain, coba berikan kepada anak-anakmu hartamu. Kata Ibnu Mas'ud, enggak, aku tidak mau. Nah, kenapa? Karena aku sudah mengajarkan kepada anak-anakku surah Al-Ghina, yaitu membaca surah Al-Waqi'ah. Kemudian di antara sebab untuk dimudahkan rezeki adalah memperbanyak daripada istighfar. Kemudian juga di antara sebab dimudahkan untuk mendapatkan rezeki adalah memperbanyak daripada salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Disebutkan dalam hadis, salawat kepadaku itu akan menafikan, menghilangkan daripada kefakiran. Jadi sebab-sebab untuk mendapatkan rezeki itu sangat banyak. Jadi kita sebagai mukmin tetap menjalankan sebab, tapi tentunya beramalnya itu memang karena Allah, bukan karena ingin mendapatkan rezeki. Karena kita harus meyakini kita hanya menjalin sebab, dan yang memberikannya kita yakin itu semua adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kata beliau, ada beberapa orang mereka membaca daripada wirid dan lain-lainnya itu untuk mendapatkan wilayah. Ini sesuatu yang sangat, kalau Allah berikan, yaitu semua adalah anugerah daripada Allah. Kalau tidak, itu semua adalah hikmah yang diberikan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketahuilah, kita sebagai seorang mukmin tentunya harus menjalankan daripada sebab-sebab, dan harus kita meyakini dengan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana perkataan Imam Haddad dalam syairnya, la yakthur hammuk ma quddir yakun. Janganlah terlalu banyak keinginan kita, karena apa yang telah ditakdirkan oleh Allah itu pasti terjadi. Allah yarzuqna warzuqan ma'ina ala ta'atihi wa ta'ati habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فيجعل الدنيا في أيدينا معيننا على طاعة الله وطاعته، ولا يجعل في قلوبنا تشغلنا عن الله وعن حبيبه وعن طاعته وعن اتباع حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم زهدنا في الدنيا ولا تزه عنا، واجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا يا رب العالمين. واغننا بفضلك عمن سواك، واعطنا من خزائن جودك وفضلك وكرمك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة وإلى حضرة الله يرحمه وسلم على سيدنا ربنا انفعنا بما علمتنا.